Bila pemain bola masuk padang, mereka expect untuk main bola, bukan main mocha bola. Kalau anda rasa pemain bola, mereka suka mocha bola, kenapa anda tak bagi mocha ketupat kepada tetamu di ID Fitri anda sebagai ganti kepada ketupat? Kenapa? Semua orang patut tahu yang mereka ni semua ialah pemain bola sepak, bukan mujahidin di Palestin, Iraq, Afghanistan. Jadi, tak perlulah kita nak buat suasana peperangan di dalam stadium. Sebab mereka pun rasa takut. Bayangkan, kalau mereka nak ambil corner, fokus mereka kepada bola. Okey, fokus kepada bola. Belakang ni, fans opponent lah. Dia nak ambil bola, dia duduk tengah lari. Kau apa hal tu baling dekat aku? Tak puas hati jumpa luar. Haram apa orang tak ajar duduk beli barang-barang kat orang. Han duk menang, panggil geng kota buhan orang tau. Jahat ngak datang ni. Se'eh buruk ambo. Jenis berat nanang. Di baling yang mercun kepada kamek. Kamek takut bah. Nanti kamek balik Sarawak, kamek ambil sumpitan mencumpit. Ini yang komen tak suka ni. Kata ada orang yang baling benda dekat komen. Komen tak puas hati benar. Oh, lo jangan main-main sama gue. Hari ini lo baling mercun sama gue. Esok gue bawa lezeh. But seriously, saya tak rasa mocun, mengapi atau apa jua bahala tupan dapat menambah excitement dalam game. Sebab macam EPL, mereka walaupun mereka tak ada mengapi apa semua, tapi mereka still the most exciting game dalam dunia ni. Jadi instead of kita beli mocun, kita bakar tengah padang, apa kata kalau kita behave ataupun tiru macam mana EPL supporter buat? Mereka singing along, clapping, booing. Sebab cara macam tu lebih sihat dan tak mengganggu player-player di tengah padang. Majulah sukan untuk negara. Inilah barisan kita yang ikhlas berjuang. Jahat ngak. Seeh bu ambo. Berat nanak.